Ombak kuat hari ni. Sangat kuat. Kita dekat Teluk Kemang. Kita sewa kemah tu, kemah kita RM40 je. Yang Nana, video nah. Video dah ambil dah tu. Dah kakak. Ah, buang. Yeah, they were
Tambah kedai bagi adik. Thank you.
dekat input. Kakak pula ya. Oh la la. Apa yang